Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Oke, hai. Kabar? Subahal khair. Kaifa halukum jami'an? InsyaAllah fi hazal yaum sanuasil al-luwat al-arabiyah lissofi al-khamis. Okey, kita akan sambung lagi pembelajaran kita pada hari ini, iaitu Bahasa Arab tahun 5. Okey, untuk tajuk hari ini kita masih lagi berada dalam tajuk yang pertama, iaitu fil matbakh. Fil matbakh, iaitu di dapur. Nah, ini adalah pemandangan di sebuah dapur. Okey, fil matbakh dan peralatan-peralatan yang ataupun barang-barang yang ada di dapur. Okey. Untuk hari ini kita akan tarkizkan sanurakizu 'ala al-qudrah 'ala tamyiz al-kalimat al-maqru'ah. Jadi kita akan tarkizkan kepada perbezaan penggunaan kalimah zalika dan juga tilka. Itu perbezaan. Jadi macam mana kita nak beza cara nak guna zalika dan juga tilka. Okey. Nah, untuk itu perkataan yang pertama zalika. Okey, zalika ya, ini adalah disebut sebagai ismul isyarah lil ba'id. Okey, zalika bermakna itu untuk lelaki. Kita gunakan, dikategorikan kepada lelaki. Okey. Yang kedua iaitu tilka. Tilka bermakna itu untuk perempuan. Dikategorikan untuk perempuan. Zalika itu, tilka itu, lil ba'id. Itu ismul isyarah lil ba'id. Untuk lelaki dan juga untuk perempuan. Okey. Okey, perkataan atau kalimah al-ula yang pertama ialah sahnun. Apa makna sahnun? Pinggan. Okey, sahnun kita akan guna ismul isyarah zalika, itu pinggan. Okey, macam mana kita nak meza? Sebab apa dia guna perkataan zalika? Ismul isyarah zalika kepada pinggan. Adakah pinggan tu lelaki ataupun pinggan tu perempuan? Tidak. Sohnun ia dikategorikan dalam kategori lelaki. Okey, kalau kita lihat di ujung perkataan sohnun tersebut, ada tak huruf ta di belakang dia? Iaitu ta marbutah ataupun ta bulat, ataupun boleh juga kita panggil ta simpul. Di belakang tu tidak ada kan? Bila tidak ada, kita akan guna zalika sahnun. Okey? Zalika sahnun, tidak ada huruf ta di belakang. Okey, kalimah al-thaniyah zalika kubun. Okey. Apa ni, perkataannya berakhir dengan huruf apa? Huruf ba kan? Okey, ba. Ada tak huruf ta di belakangnya? Tidak ada. Jadi bila tidak ada huruf ta yang marbutah tu, kita akan guna zalika kubun. Okey. Zalika finjanun. Huruf akhirnya ialah huruf nun, bukannya huruf ta. Jadi kita akan guna zalika finjanun. Okey, nun. Okey. Kalimah seterusnya sikinun. Berakhir dengan huruf nun. Juga kita akan guna zalika sikinun. Okey. Zalika. Okey, apa lagi zalika? Perkataan seterusnya ibriqun. Ada dah huruf ta di hujungnya? Tidak ada. Jadi bila tidak ada, kita akan guna zalika ibriqun. Okey, macam mana pula kalau ta tu dekat tengah ataupun di hadapan? Tidak dikira. Mestilah ta tersebut berada di hujung kalimah. Di hujung kalimah. Nah, barulah kita akan guna tilka. Sekarang ni kita akan guna zalika. Tidak ada huruf ta. Tidak ada huruf ta di hujung kalimah.
Okay, zalika lagi. Zalika mauqidun. Tidak ada huruf ta di hujungnya. Okay, huruf akhirnya ialah huruf da. Jadi kita akan guna zalika mauqidun. Okay, zalika furnun. Ha, tidak ada huruf ta juga. Furnun ialah ketuhar. Furnun. Okay. Okay, kita masuk kepada ismul isyarah yang kedua, iaitu tilka. Ya, ini dikategorikan dikategorikan kepada perempuan. Ha, bukan maksudnya okey syaukatun, bukan maksudnya syaukatun tu perempuan, tidak eh. Ha, syaukatun lelaki, syaukatun perempuan, ha, tidak. Tapi ini adalah dikategorikan kepada perempuan. Okey, tilka syaukatun. Tun. Ada dah huruf ta belakang? Ada kan? Okey, bila ada kita akan guna tilka. Tilka syaukatun. Mirrafatun. Ada tak tahu hujung? Ada. Itu dipanggil ta marbutah ataupun ta bulat di hujungnya. Okey, bila ada ta di hujungnya mirrafatun, kita akan guna tilka. Okey, seterusnya tilka lagi ismul isyarah lil ba'id, itu tilka mil'aqatun. Tun. Ah, dia berakhir dengan huruf juga tun. Okey, seterusnya tilka thallajatun. Okey, tun ada tun di belakang. Jadi kita akan guna ta. Okey. Ha, ini kategori perkataan ataupun kalimah yang menggunakan ismul isyarah zalika. Okey. Kalau awak perhatikan kepada semua perkataan tersebut, sahnun, finjanun, sikinun, furnun, maukidun dan ibrikun, semuanya tidak berakhir. Tidak berakhir dengan huruf ta. Maksudnya di hujungnya tidak ada huruf ta. Maka kita akan menggunakan ismul isyarah zalika. Okay. Boleh faham? Jelas? Okay. Ini kita lihat seterusnya. Syaukatun. Tun. Mirrafatun tun. Okey, mil'aqatun tun. Sallajatun miqlatun. Jadi semuanya berakhir dengan huruf ta. Ta bulat kan? Ha, semua ta bulat. Jadi kalau sekiranya di hujungnya berakhir dengan huruf ta yang terbuka tu, ha, ia tidak dikira. Penggunaannya tidak dikira untuk tilka. Ha, dok, eh? Cuma ta bulat sahaja yang boleh kita guna untuk tilka. Jelas eh? Okey, tilka. Itu. Jadi sebelah kanan adalah untuk kategori lelaki, sebelah kiri adalah kategori untuk perempuan. Okey, boleh faham? Okey. Itu sahaja untuk hari ini. Insya-Allah kita akan sambung lagi di lain masa dan waktu. Syukran wa ilal liqa. Ma'assalamah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.